Kelahiran Kampung Banggol New Gemuruh Kuala Nerus ini mula bertugas sebagai guru di Sekolah Panji Alam Kuala Terengganu pada 1 Januari 1980. Guru muda lulusan Maktab Perguruan Bahasa Kuala Lumpur ini amat teruja sebagai seorang pendidik yang menjadi impiannya sejak kecil lagi. Setelah menyambung pengajiannya di Universiti Pertanian Malaysia pada tahun 1986 hingga 1989, Cikgu Nawi bin Ismail meneruskan kejaya keguruannya di Sekolah Menengah Teknik Terengganu. Di sinilah potensi guru ini mula menyelah. Beliau amat senang dirapati oleh saya sendiri, keluarga sendiri dan juga malah warga Kampung Gemuruh Bangunnya. Dan saya begitu merasa amat bangga mempunyai seorang abang tiri yang begitu berkomitmen tinggi terhadap keluarga, masyarakat dan juga pelajar-pelajar yang beliau mengajar. Pemegang master pendidikan ini sangat aktif dalam pelbagai aktiviti profesionalnya dalam menyumbang kecemerlangan pendidikan. Cikgu Nawi diiktiraf sebagai guru cemerlang bahasa Melayu pada tahun 2002. Kelebihan yang ada pada beliau menjadikan beliau sumber rujukan penting kepada rakan guru yang lain. Cikgu Nawi ini orang yang sangat committed dalam satu kerja. Saya lihat beliau mencari sesuatu kepuasan, bukan satu imbuhan dan sebagainya. Pada saya, beliau adalah kawan dan guru pada saya. Beliau banyak terlibat dalam kegiatan penulisan majalah dan juga artikel-artikel dalam jurnal-jurnal bahasa di peringkat kemasaan. Beliau dianugerahkan sebagai Munshi Dewan pada tahun 1996 dan pernah dinobatkan sebagai Munshi Dewan paling aktif kebangsaan pada tahun 2001. Dengan kepakaran yang ada, beliau telah menghasilkan pelbagai bahan penulisan pendidikan untuk rujukan murid dan guru seluruh negara. Sentuhan penulisan bapa kepada tiga orang anak ini juga banyak disiarkan dalam jurnal dan majalah pendidikan yang terkenal di tanah air. Malah lebih 200 makalah beliau berkaitan bahasa Melayu tersiar dalam majalah Pelita Bahasa terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka. Beliau turut menerima banyak hadiah sebagai pemenang dan penghargaan berkat perkongsian penulisan yang dihasilkan. Antara anugerah besar yang diterima oleh guru hebat ini ialah anugerah karya kencana daripada Dewan Bahasa dan Pustaka pada tahun 2006. Sebagai guru yang serba berkebolehan, beliau meletakkan kecintaan yang tinggi dalam proses PDPC di bilik darjah bagi melahirkan anak didik yang berkualiti. Berkat daripada ilmu Cikgu Nawi, guru saya, sehingga hari ini saya menjadi guru dan hari ini saya mengajar guru sebagai pensyarah di IPG. Jadi kerana saya ada masalah sebab bahasa ini luas, jadi saya rujuk cikgu. So jadi beliau dengan senang hati memberi jawapan lah. Oleh sebab mungkin naluri saya memang dari kecil ingin jadi guru, maka tugas saya sebagai guru memang tak pernah habis sekolah. Maksudnya setiap petang, setiap hari saya akan buat kerja sekolah di rumah. Misalnya membuat bahan, mencari bahan, menulis bahan dan sebagainya. Jadi saya mencuba setiap masa untuk mencari kata-kata terbaru. Dan apabila kita mencuba, kita akan nampak. Dan akhir sekali, lebih kurang dalam 15 tahun lepas, saya cuba kaedah untuk menyelesaikan kalangan, itu menggunakan kaedah berfikar. Berfikar itulah akronim ini daripada borang, rangka, persemasi kalangan. Selain itu, beliau banyak menyumbang kepakaran dalam perkongsian ilmu dan pembentangan kertas kerja berkaitan bahasa Melayu hingga ke peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Kecintaan kepada ilmu dan buku juga membolehkan beliau dinobat sebagai tokoh nilam guru Terengganu pada tahun 2011. Ilmu atau pengalaman ini tak ada dalam buku. Dia harus kita cuba buat dan juga bincang. Insya-Allah dia akan dapat.
Setelah menamatkan perkhidmatan sebagai pendidik, beliau tetap meneruskan sumbangan dalam memartabatkan pendidikan, khususnya dalam bahasa Melayu. Cikgu Nawi Ismail bersara pada 29 Julai 2017 sebagai guru cemerlang Grade Khas C dengan meninggalkan legasi sebagai ikon bahasa Melayu yang terulang. Maka pada hari ini, Cikgu Nawi Ismail dinobatkan sebagai Tokoh Guru Negeri Terengganu 2018. Terima kasih, Cikgu.